Menteri Perdagangan Antarabangsa dan Industri Datuk Seri Mustafa Mohamad menyelar kenyataan pengerusi DAP Kapar Singh untuk menghapuskan Dewan Negara. Ia disifatkan sebagai permulaannya untuk mengubah Malaysia. Jelasnya, jika dibiarkan, pimpin pembangkang berkenaan akan mengesyorkan pelbagai cadangan lain. Merupakan satu permulaan kepada banyak lagi cadangan-cadangan yang karut-marut untuk mengubah model negara Malaysia yang dibuat oleh almarhum Tunku Abdul Rahman. Perlembagaan Tanah Melayu dan Malaysia ini adalah yang terbaik, mengambil kira sejarah negara kita, mengambil kira kita sebagai sebuah negara demokrasi raja berperlembagaan. Ya. Mustafa mengulas kenyataan kapal mencadangkan supaya Perlembagaan Persekutuan dipinda bagi memasukkan Dewan Negara. Beliau berkata demikian selepas mengadakan pertemuan dengan Jentera Barisan Nasional BN dekat Tumpat, Kelantan. Terdahulu, Ahli Parlimen Jeli hadir bagi membincangkan pembinaan jabatan menghubungkan pangkalan kubur Tak Bai, Thailand.